Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Idza dakhala ahlul jannati al-jannah, qala yaqulullahu tabaraka wa ta'ala." Di masa samping ahli syurga telah masuk di dalam syurga. Fa'fu ahli syurga masuk syurga. Kalaulah kita jadi ahli syurga, kau masuk, kita masuk dalam syurga, akan dengar suara daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah akan tanya kepada kita kalaulah kita adalah ahli syurga. Allah akan tanya kepada ahli syurga, katanya, "Turiduna syai'an azidukum?" Hei fa'fu ahli syurga, ada apa lagi yang aku boleh nak tambahi kepada mu pada hari ini? Selepas ni pada masuk syurga dah. Maka fa'ali syurga katanya, "Alam tubayyid wujuhana? Alam tudkhilna al-jannata wa tunajjina minan nar?" Fa'fa' yang masuk dalam syurga apabila dengar suara tu daripada Allah, jawab kepada Allah SWT, cukup lah muka kami hari ini berseri dan juga dapat boleh masuk syurga dan juga selamat daripada api neraka. Fa' kami seolah-olah kata tidak nak apa tambah daripada benda ini dah. Maka Nabi SAW sebut katanya, "Fayakhshiful hijab." Suara yang dengar tadi tu yang tak nampak siapa yang tanya, "Fayakhshiful hijab." Allah Ta'ala buka, soalan katanya hijab tabir yang dah tutup di antara Allah dan juga ahli-ahli syurga, Tuhan buka tu baik. "Fama u'tu syai'an ahabba ilaihim minan nazari ila rabbihim azza wa jal." Maka mereka boleh tengok kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di saat itu. Tengok kepada Allah Ta'ala, maka Nabi jawab katanya, pada hari itu segala benda yang mereka dapat dari syurga, nikmat, segala nikmat tidak boleh lawa lagi dengan nikmat yang mereka boleh jumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini adalah nikmat yang besar yang apabila kita jadi ahli syurga, insya-Allah kita akan boleh jumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi mereka yang sangat duka cita dan juga mereka yang sangat seksa sekali, bukan orang yang kena azab neraka dah, tetapi orang yang sangat pedih ataupun sangat seksa sekali pada hari kiamat, iaitu mereka yang akan kena masuk neraka dah dan juga tak boleh jumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala firman di dalam Al-Quran, "Kalla innahum an rabbihim yawma idzin lamahjubun." Ada mereka yang akan ditutup, disekat, tak boleh jumpa dengan Allah Ta'ala pada hari kiamat. Katanya Syekh Abdul Rahman As-Sa'di di dalam kitab tafsir dia, katanya, "Azabul hijab ashaddu alaihim min azabin nar." Sebenarnya azab seksa yang mereka disekat tak boleh jumpa dengan Allah Ta'ala pada hari kiamat lebih seksa bagi mereka daripada kena seksa daripada api neraka lagi pada hari kiamat. Ini adalah golongan yang mereka berkufur, kafir kepada Allah Ta'ala, tidak beriman kepada Allah Ta'ala, maka mereka akan lamahjubun, akan disekat tak boleh jumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala.